Yang Berhormat Datuk Seri Abdul Hadi bin Awang, Marang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Dian Petua, soalan saya yang kedua. Sila. Terima kasih Yang Dipertua. Untuk maklumat yang lebih berhormat, kerajaan tidak bercadang untuk membatalkan atau memansuhkan pelaksanaan GST yang telah dilaksanakan mulai 1 April 2015. Ini adalah kerana pelaksanaan GST adalah bertujuan untuk menyusun semula sistem cukai kepenggunaan negara supaya menjadi lebih telus dan efisien. Struktur GST yang dilaksanakan telah mengambil kira kedudukan semasa sosioekonomi rakyat Malaysia demi memastikan impak pelaksanaan GST adalah pada tahap minima kepada rakyat, terutamanya golongan berpendapatan rendah. Hasrat dan objektif tersebut adalah jelas, di mana berbagai barangan dikenakan GST pada kadar sifar, sementara perkhidmatan asas dikecualikan dari GST. Ini termasuklah barang-barang makanan asas seperti beras, sayur, daging, tepung, gula dan minyak masak, buah-buahan dan sebanyak lebih kurang 9,000 ubat-ubatan dikenakan GST pada kadar sifar. Bekalan elektrik pada 300 unit pertama untuk kegunaan domestik dan juga bekalan air untuk kegunaan domestik dikenakan GST pada kadar sifar juga. Selain itu, perkhidmatan pengangkutan awam, kesihatan dan pendidikan serta pembelian rumah kediaman juga dikecualikan dari GST. Kerajaan telah menetapkan supaya penjualan runcit minyak petrol RON 95, diesel dan LPG juga diberi pelepasan GST. Kerajaan juga telah menyediakan berbagai pakej bantuan pelaksanaan GST untuk memastikan impak yang minima kepada rakyat termasuk pembelian BRIM. Di samping itu, kerajaan juga telah mengurangkan kadar cukai individu iaitu sebanyak 1% hingga 3%. Sekian. Sila, Marang. Tuan Sri Yang Tua, soalan tambahan saya. GST merupakan percukaan murah oleh kerajaan khusus terhadap mereka yang melarikan diri daripada cukai. Cara yang berkesan tanpa dinafikan. Namun di sana ada impak yang saya sebut dan kesan negatifnya ialah inflasi yang menjadi bebanan kepada rakyat awam, khususnya dalam barang-barang yang disebutkan tadi masih ada sungutan-sungutan. Nilai wajah wang ini juga membebankan pelajar kita di luar negara yang keluar negara. Sungutan itu banyak. Sejauh mana langkah-langkah kerajaan dan penilaian terhadap keberkesanan daripada langkah-langkah itu, dan adakah kerajaan berfikir untuk mengadakan alternatif yang lain sekiranya ada? Terima kasih. Terima kasih, Abi. Saya memang bersetuju pada permulaan pelaksanaan GST ini, kita dapat lihat peningkatan sebahagian daripada produk ataupun barang-barang keperluan itu mendadak begitu tinggi. Di antara sebabnya adalah kerana seperti mana Yang Berhormat tahu, waktu kita implement sistem SST ini, dia banyak leakages, banyak peniaga-peniaga yang tidak membayar SST. Ini adalah kerana sistem itu tidak cekap. Tetapi apabila selepas 58 tahun kita menggunakan sistem SST ini dan apabila kita mengubah sistem itu kepada sistem GST, sudah tentu terdapat sistem ini memberi sikit peningkatan dari segi peningkatan harga disebabkan peniaga-peniaga yang kebanyakan daripada mereka yang dulu tidak bayar SST ataupun bayar hanya separuh saja SST, hari ini terpaksa bayar secara penuhnya GST kerana mereka tidak boleh lari dari pembayaran ini kerana dia ada cross reference di antara satu peniaga dengan peniaga yang lain. Oleh kerana itu, sebahagian daripada mereka ini, margin mereka telah tertekan. Oleh kerana tertekan, mereka biasa buat keuntungan mungkin 10-15% in the past atau yang lepas. Tapi oleh kerana ada GST ini, maka dia juga akan merasakan bahawa profit mereka tertekan. Bila tertekan turun, maka dia naikkan harga mereka dengan mengambil kira GST yang tak dibayar oleh kerajaan yang sebelum ni mungkin mereka tidak bayar. Jadi apa yang berlaku, Kementerian KPDNKK telah menjalankan penguatkuasaan
kepada semua peniaga-peniaga ini yang kalau kita dapati mereka menaikkan harga sewenang-wenangnya. Dan kita juga dapat lihat pada ketika itu, Yang Berhormat, sebahagian daripada barang-barang yang saya sebut tadi ini sepatutnya tidak perlu dikenakan GST. Oleh kerana peniaga-peniaga ini adalah mereka baru menggunakan sistem GST ini, maka mereka tak tahu sebahagian daripada produk-produk itu tak perlu kena GST. Jadi sekarang ini kita telah dapat lihat pada mula kita introduce GST ini, kita punya inflation jadi sampai 3.4-3.5%. Tapi hari ini kita tengok inflation kita sudah sampai tahap seperti biasa yang kita lihat, iaitu lebih kurang dalam 2%, sekitar 2%. Jadi ini merupakan salah satu daripada strategi penguatkuasaan yang perlu kita buat. Dan kedua, kita juga dapat lihat banyak barang-barang yang dibawa masuk daripada luar negara ke negara kita. Dulu barang-barang ini terlepas dari pembayaran SST. Tapi hari ini kalau mereka boleh lepas pun bayar SST ini, Yang Berhormat, mereka tak boleh, dia kena declare. Sebab kalau dia tak declare, bila dia jual barang ni nanti, dia tak buat input claim, maka custom akan check kenapa dia tak buat input claim. Jadi kalau dia tak buat input claim, jadi bila custom tanya, dia mengatakan bahawa barang ni dia beli di luar negara, dan dekat situ baru custom boleh trace, makna dia tidak bayar GST waktu dia bawa masuk barang tersebut. Jadi ini merupakan sistem yang kita guna pakai, dan saya percaya bagi lagi setahun atau dua, kita akan nampak sistem ini akan very efficient untuk negara kita. Terima kasih. Jasin.